sakit babi budak kat situ. Aku lah bagi sabresa. Bagi mana? Haa. Mak kecil. Tolong siap kepala dia sekali. Tolong. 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 Buat motor pula. Rainbow ni. Tadi buat pagi. Macam-macam hal lah. Wih, cekal tu. Stick dah nak pergi. Tak nak stick lah. Tak apa, tak apa, tak apa. Kita ni. Tapi kita gerak lah kan? Oh. Ji, gerak-gerak. Gerak-gerak. Weh, Mak Biru pula, standby pula. Luar circle tu. Aku pergi kat kopi. Kau ni... Watch out! Aku rasa tu skim baru, Mari. Aku nak dengar saya satu lah. Weh, dia punya kuih, dia punya kuih. Weh, dia punya kuih. Dia push kat bawah ni Watch out! Satu squad eh. Aduh, sayang lah. Dia terbukit pijak kami. Oh, tu team lain ke? Yang kat open tu? Betul-betul lereng ni. Aku mak eh. Macam mana dia boleh sampai dari situ? Dia daripada rumah Mak Biru ni lah. Mak Biru siapa? Haa, pasal dia tak push untuk main lereng-lereng tu je tu. Tak ada, dia lereng depan kita betul-betul. Kalau dia tak push. Ya, dia main lereng tu je. Haa, ya, dia main lereng tu dulu. Ya, saya nak dengar main lereng kat kiri ni dulu. Tapi dia lereng kat kiri kita tu. Dia boleh main kat situ kan? Nak try embat dia ke? Haa, dia main senang dulu, kejap lagi. Try dia makan, try makan. Spam bom lah. Jom, spam dia sama. Jom, aku balik satu. Tengok position dia. Okay, lereng. Mark the location. Jom. Dia orang kat pintu belakang. Jom, jom. Satu. Aku dah balik. Dua, tiga. Second floor ada orang. Jom. Second floor. Dia No. You push me. Where? Ada. Kau tengok online. Eh, belakang tengah nak tembak kita. Tengok tadi. Watch out. Wei, aku punya ni info. Macam ni tu, babi tu ada loot. Sebentar lah babi. Gila, tak nak bagi kita tu. Itu. Ada kita. Watch out. Mana bodoh? Memory jar aku tu. Watch out. Mark the location. Mark the location. Watch out. Dua orang ni bos. Oh tu kawan dia sana. Watch out. Eh, kawan aku jap boleh lah. Nak ambil aku orang. Tak payah. Tak apa. Nanti korang ni datang kat aku lah. Korang push. Ya. Sekejap lagi. Cekal lah kita. Kau bayi dah. Aku lu jap. Okay. Nice. Nice. Wei, angkat Kain. Kita dia push ah. Main push. Mana siapa yang push? Hei, dah kereta lah. Ayuh, buat takut. Aku baru lah kirim. Aku dapat macam ni kan. Aku kan lah serius. Mbak. Sebenar punca. Tadi tak punca lah. Tadi tak punca dah. Tadi kira tempat kita bawa. Dah penuh punca. Budak ni pergi sini. Watch out. Budak yang rumah bawah. Watch out. Sumpah dia headshot, sumpah.
aku nak lupa. Aku miskin tau. Mark the location. There's a crew. Watch out. Dalam. Watch out. Suka. Ada orang. Watch out. Tipu aduan KS tu. Aku ada orang tu. Tu kat aku tu. Depan ke depan aku. Mana? Nombor tiga, nombor tiga, nombor tiga. Watch out. Santai dulu aku. Sorang-sorang je, sorang je. Jadi tengok ni. Watch out. Santai, santai. Jalan dulu, jalan dulu. Start lagi. Tinggi kiri pun. Tak nice pun, tak nice pun. Tak boleh start try komik kiri tu. Kiri lagi better. Shake tu ada orang je, shake. Eh, shake gerak, shake gerak. Watch out! Tinggi batu, tinggi batu. Tanda lah. Dia tak dapat circle tau. Jadi circle lah, jadi circle, jadi circle. Tak, tak, tak. Dia circle, watch out! Circle, circle. Tak, tak, tak. Pisa lu santai. Orang nak gerak lu gerak ah. Belakang-belakang clear. Dah ke aku lambat sikit. Watch out. Mana dulu? Okay, ni. Watch out. Tunggu belakang. Boy. Watch out. Ah, dah tu. Sembai ni lu. Watch out. Pada dia. Tu tu ding. Kawan dia dah kena seorang, kawan dia dah kena seorang weh. Kawan dia dah kena seorang. Aku nak seorang tadi. Dekat lereng aku cuba tiga seorang, tiga seorang. Bawa. Dia dah buka, weh, kanan ni. Hati. Hati ya. Dua orang. Apa? Dua lagi, weh. Aku pesik dah habis tu, ada pesik lah. Budak-budak ada pesik lah. Nah. Okay, jangan nangis. Aku dah capak lah. Open tu tempat dia tu ke dia ada lereng? Ada lereng, dia lereng, dia lereng. Tadi dia pakai ni. Kiri, dalam kiri. Santai-santai circle dekat dekat iron. Okey, jangan. Ada bot. Ada bot lebih. Tak ada orang, ada satu. Lo. Ni, satu. Lo. Aku satu ni. Nah. Satu bot, satu bot. Apa? Kau bisa bunyi satu ini.
beja dia. I got supplies. Bagi. Tu bom, dah bagi. Dah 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 Rul, Muhammad Rul. Last guy, last guy. Nice me. Oh. Peluru, sumpah. Mark the location. Babi, babi tak tentu. Psycho eh, psycho eh. Pergi, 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 pergi. Aku cover. Tak boleh lah, kau open dia ni, kena pergi kat Rul pun.